ألم أحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعد الحمد لله تضمن الشكر بعد الله سبحانه وتعالى atas pertemuan kita di dalam majlis ilmu pada pagi ini seperti mana yang dirancang uh, saya mohon maaf uh, ada ada kesulitan ya, yang berlaku pada hari ini sepatutnya kita onsite ya, di PMP namun uh, saya terpaksa lakukan di secara online ada kemungkinan-kemungkinan yang Allah Taala telah takdirkan namun ala kulli hal alhamdulillah uh, masih lagi kita dapat uh, di dalam majlis ilmu dan masih lagi kita dapat membaca ayat-ayat Allah Taala maka banyak-banyaklah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana selagi mana kita berada di dalam majlis ilmu, percayalah selagi itu Allah Ta'ala masih lagi menginginkan kebaikan-kebaikan kepada diri kita. Sekalipun kita seringkali lalai tentang perintah-perintah Allah dan seringkali kita melanggar arahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa yang telah kita lakukan dan Allah ta'ala menumbuhkan iman dan menumbuhkan amal-amal soleh yang lebih hebat dengan ilmu-ilmu yang kita perolehi. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan, puan-puan ibu-ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah untuk pagi ini <coughs> kita akan sambung lagi perbincangan kita <coughs> pada surah Hud Surah yang ke-11 bermula ayat yang ke-41. Eh, pada ayat 41 di dalam surah Hud di sini adalah berbicara berkaitan tentang kisah-kisah para anbiya sebagai satu teladan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masa yang sama juga sebagai ancaman kepada orang-orang yang memusuhi agama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, salah satu bukti ataupun pendekatan yang paling mudah untuk divisualkan kepada Nabi dan para sahabat adalah melalui kisah para ambiak yang terdahulu. Kita pernah bincang di dalam uh, mukaddimah surah Hud AS. Surah ini diturunkan kepada baginda Nabi SAW adalah fasa Nabi di kota Mekah. Waktu Nabi dan para sahabat ditekan ha, dalam keadaan ada sebahagian sahabat Nabi dah ditindas dan dizalimi oleh kaum musyrikin Quraysh. Jadi salah satu cara Allah Subhanahu wa taala nak memperkukuhkan lagi keyakinan uh, dan juga uh, i'tiqad mereka pada nabi dan juga rasul pada Allah dan juga rasulnya salah satunya adalah surah inilah surah Hud dan maka sebab itulah Allah mendatangkan cerita-cerita daripada para anbiya yang terdahulu dengan satu matlamat adalah ini sebagai satu inspirasi teladan yang wajar kita contoh contohilah yang datangnya daripada Allah dan daripada Allah Subhanahuwataala. Okey, kita tengok. Pada ayat 41 ni iaitu uh, kita berada di pertengahan kisah Nabi Nuh salam. setelah Allah Taala ceritakan sebelum ini Nabi Nuh dan kaumnya yang beriman sekitar dalam 80 orang lebih ni, mereka telah menaiki kapal dan kapal yang mereka telah naiki itu telah belayarlah. Ayat ha, disebutkanlah, ini uh, peringkatnya macam mana pembinaan kapal, berapa ramai yang naik, apa yang berlaku, semua dah dibincangkan. Sekarang ni adalah waktu Nabi Nuh dan bersama dengan kaum yang beriman dah berada di atas kapal. Okey, maka bermulalah ayat 41 ni. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala memulakan kata Allah taala wa qalar kabu fiha bismillah majraha wa mursaha. Kata Allah Subhanahu wa taala Nabi Nuh alaihi salam pun berdoa. Uh, tak kala dia naiki kapal tersebut maka dia pun berdoa. Iaitu Bismillahimajreha. Kata majriha tu disebut sebagai bacaan imalah. bacaan imalah. Kita tak membaca dengan perkataan majriha di baris kasrah bari bawah ataupun majroha dibaca dengan bacaan fathah ataupun dhammah majruha majruha yang tak bacalah sama ada majriha kasrah ataupun fathah iaitu majroha tetapi kita dibaca dengan imalah dia tak dibaca dengan majriha tapi dibaca dengan majreha eh majreha imalah okey wa mursaha iaitu Nabi Nuh bila dia nak mulakan pelayaran tu dia kata apa bismillah dengan nama Allah Subhanahu wa taala Majereha waktu kapal ni berlayar. Eh tu maksudnya ketika kapal ni berlayar laju nanti aku mulakan dengan nama Allah. Wa mursaha dan waktu kapal ni dia akan berlabuh pun adalah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Ertinya pelayaran yang dimulakan oleh Nabi Nuh alaihisalam ni ditunjukkan teladan kepada kita iaitu dimulakan dengan kalimah yang paling berkat dan paling mulia iaitu dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadinya diajarkan kepada kita sama ada menunggang kenderaan ataupun kita memulakan perjalanan pemusafiran kita, maka disunnahkan kepada kita memulakan dengan nama Allah Subhanahu wa taala semudah perkataan bismillah. Bismillah Mulakanlah apa-apa aktiviti kita dengan perkataan bismillah sebab di situnya adanya assalam dan di situnya adanya al barakah. Okey, yang ini nanti kita akan bincang. Bila Nabi Nuh dan kaumnya turun daripada kapal tu nanti, Allah Taala ada sebut perkataan assalam dan Allah Taala ada sebut perkataan al barakah. Okey, jadi kita mudah fahamlah apa-apa yang didahulukan aktiviti kita ke ataupun permusafiran kita ke ataupun menaiki kapal terbang, kapal laut ataupun dengan menaiki kenderaan di darat ke maka mulakan dengan perkataan Bismillah sebab akan dapat Assalam dan akan dapat Al-Barakah okay? semudah tu Bismillah eh, semudah tu. Ha, kalau kita nak baca seperti doa Nabi Nuh pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursaha. Tapi kalau kita tak mampu baca juga, tapi kita tahu ayat ni Kita kata dengan nama Allah uh, permulaan perjalanan ini dan dengan nama Allah jugalah tempat aku berhenti nanti ataupun aku ber, berlabuh. Okay? Baik, uh, saya nak kongsikan kepada tuan-tuan, perempuan, ibu-ibu, ayatnya rahmatillah Allah ta'ala. Ada satu lagi sunnah bagi Nabi SAW membaca doa ketika mana Nabi menunggang kenderaan ataupun nabi ni uh, duduk di atas kenderaan dan nabi baca doa disebutkan dalam hadis yang sahih okey uh, saya ajak pada ibu, -ibu semua ayat yang dirahmati Allah tengok pada surah az-zukhruf surah az-zukhruf surah 43 terus pergi ayat yang ke-13 saya percaya doa ni maklum bahkan selalu dijadikan sebagai stiker-stiker doa menaiki kenderaan selalu dibaca tapi kita akan detailkan sedikit berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam okey okey uh, ayat ni Allah Taala sebut litastawu ala zuhuri supaya kamu duduk di atasnya okey okey okay. minta cik syikin naik atas ayat 12 tau ayat 12 okey kata Allah Taala والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من ال وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. Dialah Allah yang menciptakan segala makhluk yang pelbagai jenis dan dialah yang menciptakan mengadakan kepada manusia ini adanya kapal-kapal dan binatang-binatang ternak yang kita boleh tunggangi. Okay. Lalu Allah Taala sebut, "Litastahu ala zuhuri dan kita ni supaya dapat duduk di belakangnya di belakangnya lah kalau kenderaan haiwan tu maksudnya di belakang haiwan ataupun di atas tunggangan kita tu summa tadhkuruna ni'mata rabbikum dan kemudian kamu mengingati Tuhan kamu idz tawaitum alayhi apabila kamu duduk di atasnya ya ini adalah satu benda yang selalu kita lupa okey bila kita menaiki kenderaan ataupun tunggangan tak kisahlah apa-apa yang kita duduk untuk kita bawa yang membawa kita ke satu matlamat ataupun destinasi selalu benda yang kita sering kali lupa adalah nikmat Allah selalu kita lupa jadi Allah Taala sebut dekat sini bila kita dapat duduk di atas motor ke atas kereta ke ataupun apa-apa sahaja yang membawa kita daripada satu tempat ke satu tempat banyak-banyak ingat kepada ini adalah nikmat Allah. Tumat summa tadhkuru rabbikum. Okey, Allah Taala sebut. Ini adalah untuk mengingati kepada nikmat Allah Taala. Eh, supaya kita rasa syukur. Apatah lagi kalau ada orang yang menaiki kenderaan yang mewah kenderaan yang dia rasa paling selamat dijamin ini jenama kereta yang paling selamat di dunia tuan maklumlah saya tak sebut eh ha, ini kereta yang paling selamat di dunia nombor satu. okey kereta yang berlogo V kan ada kata ni paling selamat jarang kita akan kembalikan rasa tu kepada Allah Ta'ala. Kita hanya rasa inilah manusia punya teknologi yang paling canggih, paling selamat. Adalah kenderaan yang dia boleh break. Dia boleh, kalau kita mengantuk, dia berbunyi. Lah. Dia tak akan terbabas ke kiri dan ke kanan. Dia betul-betul duduk di ruangan dia. Ini teknologi manusia. Allah Ta'ala ajar kepada orang mukmin ni, duduk je atas kenderaan, tak kisahlah apa-apa kenderaan. Sekalipun kenderaan yang namanya haiwan, ataupun kenderaan yang paling canggih yang kamu pernah naiki dan miliki banyak-banyak ingat ini adalah nikmat Allah okey dan Allah taala ajarkan kepada kita wa taqulu dan bacalah satu doa subhanallazi saharalana iaitu kita menyebutkan subhana maha suci Allah yang saharalana yang memudahkan hada kenderaan ini padaku maksudnya haiwan tu boleh dengar cakap kita kita boleh bagi arahan pada dia. Kata kalau yang menunggang haiwan. Kalau kenderaan-kenderaan ni yang kita naik motor, kereta dan sebagainya. Kita tak tahu apa-apa pun. Kita kata kereta ni selamat. Brake-nya selamat. Tayanya selamat. Engine-nya selamat. Tapi kita tak tahu apa-apa kemungkinan. Semisal inilah yang berlaku pada saya pagi ni. Kan? Kita tak tahu apa kemungkinan. Mungkin saya rasa kecewa. Kenapa kereta saya tak start? Tapi saya tak tahu apa kemungkinan. Mungkin dalam penjagaan dan pelindungan Allah. Boleh jadi di tengah jalan ada berlaku kemalangan. Wallah ta'ala alam, saya tak tahu kan. Jadi Allah ta'ala mungkin memberikan perlindungan lebih awal. Kita tak boleh start. Ha, kita tak tahu apa kemungkinan. Tapi bersangka baiklah kepada Allah ta'ala. Sebab itu dia ajar doa ni. Iaitu naik je kenderaan, ingat kepada Allah. Subhanalladhi sakharalana. Eh, Maha suci Allah yang memudahkan kenderaan ini kepada. Wa ma kunna lahu bukrinin. Sedangkan sebelum ni, kami ni tak terdaya untuk menguasainya. Artinya, kenderaan sama ada haiwan ataupun teknologi-teknologi yang dibangunkan oleh manusia dalam bentuk apa sahaja transportation yang ada ni, ingatlah sebenarnya benda tu kita tak kuasai melainkan setelah Allah izinkan. Eh, manusia naik kapal, kapal laut yang saya pernah tengok, yang cruise, rupa-rupanya dia punya tengkat dia sahaja ada 14 tingkat tak silap saya eh 14 tingkat yang saya pernah tengoklah 14 tingkat maksudnya bayangkan kalau ada bangunan 14 tingkat tengah berjalan atas laut ha, macam itulah kapal cruise tu 14 tingkat dia punya luas dia ada yang seperti 5 padang bola sepak ada yang 7 padang bola sepak dia mungkin besar okey itu antara benda yang kita rasa hebat cita manusia tak kita kena ingat yang hebat tu adalah Allah eh yang hebat tu adalah Allah yang ini yang diajarkan di dalam doa ni okey yang ini yang diajarkan dalam doa ni okey kita tengok ayat 14 pula Allah Taala sebut apa lagi okey kata Allah Taala wa inna ila rabbina lamunqalibun dan sesungguhnya kepada Tuhan kamilah kami akan kembali maksudnya Uh, apa sahaja yang kita miliki hari ini semuanya akan kembali kepada Allah. Tidak ada yang kekal dan ni tak payah ulang tuan-tuan. Semua kita maklum semua benda ni. Ciptalah apa teknologi yang paling canggih pun kalau Allah berkehendak dihancur hancurlah. Eh, kalau Allah berkehendak dia selamat selamalah. Semua ni adalah di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ni doa yang kita maklum apa yang ada pada doa ni okey kita tengok satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu hadis daripada riwayat Imam Ahmad daripada Ali bin Abi Talib okey Ali bin Abi Talib ni di satu riwayat sebut apa iaitu kata uh, kata Ali eh, minta maaf daripada Ali bin Ali bin Rabi'ah okey Ali bin Rabi'ah ni dia berkata raaitu aliyan uh, Aku telah melihat Ali bin Abi Talib utiya bidabbah iaitu dia dia dibawakan satu kenderaan untuk dia tunggangi. Ini Ali bin Rabi'ah. Seorang sahabat ni kata Ali bin Rabi'ah kata aku tengok Ali ni dibawa kenderaan pada dia. Lalu kata dia, "Falamma wada'a rijalahu fil riqab." Lalu aku nampak Ali ni pun dia meletakkan kakinya di atas tunggangannya. Lalu Ali pun membaca bismillah. Ha, maksudnya dia kalau kita lah tuan-tuan eh -tuan, buka pintu bismillah. Ha, kemudian kita duduk atas kerusi kenderaan kita bismillah. Kita tekan punat button kereta kita bismillah. Ini yang ditunjukkan. Okay, ha, maksudnya sentiasa dimulakan dengan perkataan bismillah dengan nama Allah. Sebab apa? Adanya jaminan assalam dan adanya jaminan al-barakah. Ini kita akan bincang kejap lagi. Okay. Baik jadi dia kata aku nampak Ali letak kakinya lalu dia kata bismillah. Falamastawa 'alaiha. Lalu Ali pun duduk di atas kenderaan dia. Dan dia pun kata alhamdulillah. Eh ha, dia kata alhamdulillah syukurlah sebab dia duduk dah atas kenderaan dia. Lalu Ali pun membaca doa pada surah az-zukhruqi. Subhanallazi sakhara lana hadza wama kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina la Okey. Kemudian summa hamidallahu taala salasan wa kabbara salasan. Lalu kata Ali bin Rabi'ah, Ali ni lepas dia dah duduk dia dah baca uh, doa naik kenderaan tadi subhanallazi sakhara lana tu. Lalu dia pun kata apa? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lalu dia pun kata lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Summa qala, lalu dia pun kata, Subhanak la ilaha illa anta qad zalamtu nafsi faghfirli. Ah dibaca satu lagi doa. Ah ni doa ni menariklah. Ah ibu-ibu boleh eh boleh ambil doa ni, ah nanti boleh nanti saya akan kongsikanlah eh. Satu doanya yang dibaca iaitu subhanak la ilaha illa anta qad zalamtu nafsi faghfirli. Ini adalah doa yang kita sebut adanya nilai tauhid kepada Allah Yaitu dia kata apa? Maha suci engkau wahai Allah, tidak ada Tuhan yang disembah melainkan engkau wahai Allah dan aku telah menzalimi diriku, faghfirli maka ampunilah aku. Ada istilah ada kalimah tauhid eh ayat pertama, ada kalimah tasbih, ada kalimah tauhid tahlil dan ada kalimah istighfar. Ya ini adalah benda yang sama yang dibaca oleh Yunus alaihissalam di dalam perut ikan tu kan. Ha, cuma dia terbalik sikit je. okay? Ada kalimah tasbih subhana mahasuci Allah. Eh kita sentiasa positif ni. Apa-apa yang berlaku Allah ni mahasuci daripada kelemahan dan kekurangan. Apa-apa yang berlaku adalah kebijaksanaan daripada Allah Taala. Maksudnya apa-apa berlaku kita tak akan rasa sangka buruk pada Allah. Kenapa benda ni berlaku ya? Ha, tak ada. Tadi istilah tu sebab subhana mahasuci Allah. Allah paling bijaksanalah dia telah mengatur segalanya la ilaha illa anta dan kita pula mentauhidkan Allah. Kenapa kena ada kalimah tauhid dekat sini? Sebab pada kalimah ni kita meyakini setiap yang manfaat timpa pada kita adalah daripada Allah dan setiap mudarat yang ditimpa pada kita sekalipun adalah kehendak daripada Allah Taala. Eh, automatik orang mukmin ni dia tak akan jadi mudah marah-marahlah. Tak mudah stres, tak mudah tension, dia tetap boleh berfikiran secara rasional. Sebab dia tahu apa yang Allah timpa pada dia tu adalah itu kehendak Allah taala. Positiflah. Kemudian dia kata apa? Qad, qad zalamtu nafsi faghfirli. Maka wahai Allah, aku ni orang yang melakukan dosa, menzalimi diriku, ampunilah aku. Okey. Kenapa ada istighfar? Istighfar dekat sini merupakan salah satu daripada perkara yang diajarkan di dalam agama ni melalui kisah para anbiya dan diajar oleh Nabi SAW iaitu sesuatu ucapan yang mengundang bantuan daripada Allah taala. Ini kita pernah bincang juga dalam surah Nuh dahulu. Okey. Istighfar ni adalah satu ucapan yang kita ingin mengundang bukan sekadar pengampunan tapi juga mengundang jalan keluar pertolongan daripada Allah taala. Kalau dalam surah Nuh Allah taala sebut Nabi Nuh pesan pada kaum dia bertaubat dan istighfarlah kepada Allah. Allah kata apa? Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Kalau kamu beristighfar dan bertaubat kepada Allah, Allah datangkan hujan yang lebat. Maksudnya Allah keluarkan kamu daripada musibah, keluarkan kamu daripada kesulitan, berikan bantuan pertolongan kepada kamu. Itu pentingnya istighfar. Jadi tuan-tuan, kalau kita berada dalam keadaan kesulitan ataupun kesusahan, istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Pastinya Allah Ta'ala akan berikan jalan keluar. Okey. Baik, kita balik pada doa ni. Okey, bila Ali ni dia dah baca semua ni, lalu kata Ali bin Rabi'ah ni, yang orang yang tengok Ali ni, yang riwayatkan hadith ni, dia kata apa? Lepas Ali baca semua ni, Thumma Dahiq. Lalu dia nampak yang Ali tu ketawa. Ali bin Abi Talib yang naik kenderaan ni, yang dia dah baca tasbih tadi, dia dah baca uh, istighfar, <laughs> dia dah bertakbir, Tiba-tiba dia ketawa. Dia ketawa. Dia ketawa macam tu. Ha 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 dia ketawa. Faqultu lahu lalu kata Ali bin Rabi'ah, aku pun bertanya kepada Ali, mimma dahikta ya Amirul Mukminin? Dia kata kenapa kamu ketawa wahai Amirul Mukminin? Wahai Ali bin Abi Talib, kenapa kamu ketawa? Pelik dia. Habis-habis cerita tiba-tiba dia ketawa. Faqala Kata Ali bin Abi Talib, Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala mithla ma fa'altu. Dia kata apa? Aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam buat seperti mana aku buat. Maksudnya masa dia letak kaki tadi, waktu dia duduk atas kenderaan lalu dengan bacaan-bacaan tadi tu dia kata apa yang aku buat tadi itulah yang aku pernah tengok Nabi buat. Itulah yang aku pernah tengok Baginda Nabi buat. Lalu aku pun tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ketahu Aku pun tengok lepas Nabi baca tu Nabi pun ketawa. Lepas Nabi kata faghfirli. Ya Allah ampunkanlah dosa aku. Aku tengok Nabi pun ketawa. Lalu Ali pun pernah bertanya pada Nabi. Ya Rasulullah, kenapa kamu ketawa? Ah ha, Nabi uh, Ali tanya, kenapa kamu ketawa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, yuqjabur rabb tabaraka wa taala min abdihi idza qala rabbighfirli kata kata Nabi SAW, Allah Ta'ala ni dia rasa ta'ajub, dia rasa kagum kepada hamba-hambanya. Iaitu hamba-hamba yang memohon pengampunan kepada Allah. Eh, pengam, siapa hamba yang minta pengampunan kepada Allah ni? Wa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, alima abdi anna, anna la yaghfiru dhunuba ghairi. Iaitu hamba ku ditahu, kata Allah, hamba ku tahu. Tidak ada Tuhan yang boleh mengampunkan dosa melainkan aku. Maksudnya Allah Ta'ala ni dia sangat suka pada hamba yang sentiasa beristighfar, Bertaubat kepada Allah Ta'ala. Okay? Jadi kita ni dapat nekmat, syukur pada nekmat, minta bantuan, minta pertolongan Allah dalam masa sama juga istighfar. Yang Nabi ketawa tu sebab Nabi kata Allah kagum dengan hamba yang beristighfar. Sebab hamba tu dia sedar yang Allah lah satu-satunya Tuhan yang maha mengampun. Okay. Jadi hadis ni mengajarkan kepada kita satu keutamaan istighfar. Satu lagi mengajarkan kepada kita inilah salah satu daripada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi naik kenderaan. Nabi naik kenderaan. Tengok eh, waktu naik kenderaan ni kita rasa nikmat kan? Rasa nikmat. Kita dapat kenderaan baru ke, kita ada kenderaan yang memudahkan urusan kita ke, dia ajarkan waktu-waktu dapat nikmat tu kembalikan ingatan dan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, ini salah satu daripada perkara yang diajarkan melalui sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, ada satu lagi yang dia yang diajarkan kepada kita. <coughs> Okey, iaitu dalam riwayat Imam Ahmad daripada Abdullah bin Umar, doa yang tadi juga daripada surah Az-Zukhruf tadi tu. Okey iaitu kata uh, kata Abdullah bin Umar dia kata apa Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu nabi ni naik uh, unta dia uh, untuk bermusafir nabi akan sebut pertamanya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ha, nabi akan bertakbir tiga kali eh, membesarkan Allah taala lalu nabi pun baca subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun habis nabi baca situ Lalu Nabi tambah lagi. Nabi kata apa? Allahumma inni as'aluka fi safari hadzal barri wat taqwa. Ah ya ni eh uh, eh, hadzal birr wat taqwa. Ya ini doa yang tuan-tuan kalau naik kapal terbang Saudi Airlines tu, ah ha, ni antara doa yang selalu dibacalah sebelum terbang tu. Selalu kita ingat doa tu baca atas kapal terbang tapi kita lupa. Doa tu jugalah kita boleh baca waktu kita naik motor, naik kereta dan apa sahaja tunggangan yang kita uh, bawa ni maka bacalah doa-doa ini okey sampailah ke penghujungnya ha. ini antara doa yang diajarkan oleh oleh Allah eh, oleh bagi dia Nabi sallallahu alaihi wasallam okey saya nak kongsi tu jelah okey ha. tapi yang pentingnya sebenarnya ibu-ibu iaitu pada perkataan bismillah okey cik cik kita patah balik okey ini sekadar saya tambah maklumat saja ya okey yang pentingnya adalah pada perkataan bismillah. Okey, kemudian uh, disebutkan inna rabbi la ghafurur rahim. Sesungguhnya Tuhan aku itu benar-benar al-ghafur, Tuhan yang maha pengampun, rahim dan Tuhan yang maha Mengasihani. Nabi Nuh a.s. disebut perkataan rabbi la ghafurur rahim ni sebab dia sedar iaitu Nabi Nuh ni berada di atas kapal dalam keadaan Allah Taala sedang menyelamatkan dia dengan dengan kaum yang beriman. Sebab pada waktu yang sama juga sebahagian besar daripada kaum Nabi Nuh sedang mengalami azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, mereka telah tengah ditenggelami di dalam banjir yang sangat besar. Okey. jadi sebab itu dia kata la ghafurun. Wahai Allah, kau lah Tuhan yang Maha Pengampun. Sebab dia tengok depan mata, situasi orang lain secara ramai-ramainya sedang diazab oleh Allah Ta'ala ditenggelami dalam banjir besar. Dan dia pun kata Allah ni betul benar Ar-Rahim iaitu Tuhan yang masih mengasihani mereka lah masih lagi memberikan kesempatan menyelamatkan mereka daripada musibah tersebut. Itu sebab kenapa dia sebut perkataan Ghafurur Rahim. Okey, baik ayat 42. Pada ayat 42 ni disebutkan Okey, baik. Saya nak tengok dulu. Nak tengok Puan Shima punya komen. Okey, Puan Shima. Sekadar nak share, dulu semasa Syed Yusuf datang ke sini, saya dengar dia baca doa ni ketika naik lift escalator subhanallah. Tak terfikir pula. Betul, betul, betul. Betul. Naik lift ke apa ke, semuanya ini adalah satu kenderaan kan yang perlu kita baca. Ha, betul. Okey. Dan saya sendiri pun Puan Shima sejujurnya saya paling takut naik lift. Saya paling takut. <laughs> Okey, saya ada satu sifat yang uh, macam mana? Ya? Saya tak saya tak boleh duduk di tempat yang sempit, yang tertutup. Ha, saya tak boleh. Dia ada satu fobia untuk saya lah. Jadi kalau khususnya lah, kalau ada hotel-hotel khususnya di Mekah Madinah ni yang hotelnya kecil dan liftnya kecil, lepas tu naiknya ramai-ramai. Saya tak boleh. Ha, dan seringkali lah Uh, saya akan ingat untuk baca doa yang dibaca oleh Nabi ni sebab saya memang rasa terlalu guru bayangkan saya selalu bayangkan tiba-tiba dia stuck dan tak boleh buka uh, saya akan jadi apa, apa namanya kalau claustrophobic uh, okay lah itu <laughs> uh, saya sendiri itu memang saya sendiri uh, kalau naik LRT ke apa ke tiba-tiba dia stuck kan orang tengah ramai tu dia berhenti ah, saya tak boleh uh, saya rasa uh, macam lemas lah itu uh, saya punya ni lah. Dan memang sering kali itulah akan dibaca Itu antaranya Okay, baik, terima kasih Betul eh, kan? naik lift ke Eskalator, apa sahaja yang namanya tunggangan Maka bacalah Sebab itu, kalau tengok ayat tadi tu Allah Ta'ala sebut pada ayat 12 tadi tu Di atas Kapal yang paling besar Dan juga di atas haiwan Al-an'am Allah Ta'ala sebut kan, maksudnya yang kecil Apa-apa tunggangan Kenderaan yang kita naik kecil ke, besar ke maju ke tak maju ke modern tak modern ke teknologi ke tak teknologi ke wajarlah untuk kita baca doa yang diajarkan dan eh, di dalam uh, di dalam ayat-ayat al-Quran yang kita bincangkan sebentar sebentar tadi okey okay. baik sekarang kita tengok ayat 42 lalu kata Allah taala wahia tajri eh wahia tajri bihim fi maujin kaljibal kata Allah Subhanahu wa taala dan bahtera itu pun belayar tajri Tajri ni dia berlayar dengan laju lah. Fi maujin. Iaitu di atas gelombang. Di atas ombak kal jibal. Yang mana ombak ataupun gelombang itu adalah seperti gunung ganang. Di sini kita boleh dapat gambaran. Banjir yang berlaku tu adalah banjir yang sangat hebat. Sebab air yang men, yang naik mendadak tu adalah setinggi paras gunung ganang. Okay. Dia bukan lagi banjir-banjir yang tenggelam ni. Macam kita selalu sebut rumah kita minggu lepas saya jumpa dengan puan Shima kan di di di, di apa di Kuala Pilah puan Shima cerita ni rumah pusaka ni pernah tenggelam sampai ke paras bumbung kita dengar pun kita rasa uh, tinggi ni paras bumbung ni betul kan kita kita cerita itu kan oh, ni sampai ke paras bumbung ni Allah Taala bercerita ombak dia dia punya paras airnya dah naik sampai ke paras gunung dak kaljibal okey adalah seperti gunung ganang. Maksudnya dia terlalu tinggi dan dia berombak kuat. Okay? Dan di situ kita nampak bayangkan kapal yang dibina oleh Nabi Nuh AS. Yang Allah Ta'ala kata apa? Dia dipandu dengan wahyu kami dan bi'a yunina dan dipandu dengan pemantauan kami ni iaitu kapal yang memang sangat perfect. Okay, sangat perfect. Okay. Sebab apa? Satu kita dah bincang tentang binatang, manusia, keperluan-keperluan yang duduk dalam tu mestilah memenuhi kan mestilah tandasnya ialah haiwan-haiwan ni macam mana manusia-manusia dalam macam mana sebab dalam riwayat sejarah mengatakan kapal ni dia berlayar adalah dalam tempoh 150 hari sekitar dalam 5 bulan dia berlayar okey berlayarnya 5 bulan sudah tentulah manusia haiwan-haiwannya akan buang uh, najis keperluan makanan minuman komplit dan dia pula berlayar dengan gelora yang sangat besar, bah yang sangat besar. Sudah tentulah kita boleh bayangkan kapal ni satu kapal yang paling sempurna lah, eh. sempurna, perfect, memenuhi keperluan dan dia boleh berlayar sejauh yang yang mampu. Uh, saya baca, eh, saya, saya tonton ada satu filem. Saya minta maaf, eh, ibu-ibu yang dah mati lelap. Saya terpaksa tambah-tambah dengan fakta yang lain sebab sepakat darma Iaitu Yaitu saya uh, tonton ada satu filem ni daripada Australia filem ni katanya kisah benar. Cerita tentang ada seorang anak ni wanita gadis lah umur dia 18 tahun. Dia ni apa nama cerita dia saya tak ingat lah. Dia ni suka berlayar guna kapal layar. Dia ni berlayar menggunakan kapal layar. Dan dia ni telah buat satu pelayaran secara solo. Tak silap saya dia berlaku tahun 2009 ataupun 2010 macam itulah. Dia berlaku. Eh. Cerita ni ada. Eh. Dia telah dimoviekan. Lah. Dia belayar secara solo Dan pelayarannya berbulan-bulan Dan dia ni pulang dalam keadaan selamat Bayangkan Anak ni adalah anak OKU Dia bukanlah cacat OKU tu Dia apa kita kata uh, uh, Penyakit yang Apa istilah dia? Saya tak ingat lah uh, Saya tak ingat lah dia, uh, dia bukanlah Kekurangan dari sudut fizikal Tapi kekurangan daripada Dia punya behaviour dia tu Apa istilah dia? Saya tak ingat dia, tapi dia, dia, duduk di bawah orang kelainan upaya lah. Jadi anak ni, dia ni dalam rekod kata apa, dia dah ditenggelamkan dalam lautan yang luas tu beberapa kali. Lima atau enam kali. Dia dah tenggelam masuk dalam lautan, dia keluar balik. Tenggelam, keluar balik Ber, berkali-kali. Okay. Dan dia pernah dilambung ombak yang setinggi bangunan berapa tingkat. Ni, ni cerita benar dan dia telah di movie -kan lah. Saya tengok cerita tu. Saya cuba bayangkan Allah Ta'ala bayangkan kepada kita Bahtera Nuh ni lebih dahsyat daripada tu uh, Tempoh perjalanan atas lautan tu pun lebih lama lagi Sudah tentulah macam mana bayangan orang yang berlayar ni Dalam keadaan ketakutan sudah tentulah tawakalnya sangat tinggi kepada Allah Ta'ala Kenapa Allah sebut ni? Sebab Allah nak bagi tahu Benda yang manusia rasa tak boleh Tak boleh ni Bahtera yang sangat uh, Bahtera ni yang dibina dengan kayu dan papan ni Dengan paku ni Belayar bertempu yang sangat lama dengan banjir yang sangat besar tak boleh tapi Allah kata boleh. Sebab apa? Sebab setiap benda yang dimulakan dengan perkataan bismillah, Allah jamin assalam dan Allah jamin al-barakah. Itu benda yang benda yang kita kena ingatlah. Sebab tu lepas ayat tadi tu bismillah majriha wa mursaha tu Allah Taala sebut cerita tentang batera ni berjalan di atas gelombang yang seperti gunung ganang eh yang besar-besar ni. Okey. Baik, kemudian Allah Taala sebut lagi. Wa nada Dan Nabi Nuh alaihi telah menyeru anaknya. Ibnahu anaknya. Wa kana fi ma'zil. Yang mana anak anak tu telah terpisah jauh daripada dia. Okay. Nabi Nuh ni dia nampak anaknya yang di satu riwayat katanya Yam. ada so, seorang anak Nabi Nuh ni namanya Yam. Wallahu ta'ala alam lah. Yam ni yang tenggelam dalam lautan tu anak yang nama Yam ni Nabi Nuh nampak dia dan Nabi Nuh seru dia eh uh, ya bunayya irkam ma'ana wahai anakku mari, mari naik kapal bersama dengan kami mai mari, mari. wala takum ma'al kafirin dan janganlah engkau bersama-sama dengan orang yang kafir okey saya nak tanya pada ibu-ibu ayah dan Allah sekadar untuk kita berfikir kita tahu bahtera ni Allah Ta'ala telah ciptakan khusus untuk Nabi Nuh dan orang mukmin betul tapi kenapa Nabi Nuh alaihi salam dia still lagi nampak anak dia dan dipanggil anak dia agar naik kapal dengan dia kenapa sedangkan dia tahu anak dia tak beriman kan tapi dia still lagi panggil anak dia mari naik mari naik kenapa Okay. Soalan soalan. Ha? Kenapa Nabi Nuh ni dia still panggil anak dia sedangkan dia tahu kapal ni Allah Taala suruh Nabi Nuh bina sebab nak selamatkan Nuh dan juga orang mukmin. Ha, tapi dia nampak anak dia ni dia still panggil anak dia. Sedangkan dia tahu anak dia tak beriman kan? Okey, tahu. Jawapannya jawapannya adalah kerana Nabi Nuh ni asalnya dia bukan nak langgar perintah Allah Taala. Dia, dia bukan nak melanggar perintah Allah. Tetapi adalah kerana ibu-ibu kena tengok pada ayat 40 sebelum ni. Pada ayat 40 sebelum ni, Allah Ta'ala ada sebut satu perkataan. Kata Allah Ta'ala, Kul nahmil fiha min kulli zawjainit naini wa ahlak. Kat situ ada perkataan tu. Iaitu kami kami firmankan kepada Nuh alaihissalam. Ihmil fiha. Bawa mereka-mereka tu duduk atas kapal ni siapa kullin zawjayni itsnain iaitu setiap jenis haiwan ni naik dalam keadaan berpasangan-pasangan wa ahlakak dan juga ahli keluarga kamu ada ha, kat situ bawa ahli keluarga kamu sekali jadi okey okey jadinya Nabi Nuh AS ni Allah Ta'ala sebut sebelum tu kan Kapal ni kamu bawa lah ahli keluarga kamu ke Semua kena semua semua dibawa Maksudnya dia melihat ini adalah satu perintah daripada Allah Ta'ala Allah Ta'ala kata bawa haiwan-haiwan tu semuanya dalam keadaan berpasangan Mesti pastikan haiwan yang naik ni mesti berpasangan okay? Dan pastikan juga yang naik tu adalah daripada kalangan ahli keluarga kamu Sebab itu Nabi Nuh AS bila dia nampak anaknya tu yang kafir tu uh, duduk di tengah-tengah lautan dia panggil anak dia supaya naik dan tinggallah kekufuran tu. Tapi nanti ibu-ibu ayat -ibu yang Allah akan tengok ayat-ayat lepas ni Nabi Nuh dia akan tanya balik pada Allah Taala. Kenapa Allah Taala tak selamatkan anak dia? Sebab ayat nilah, sebab ayat ni eh sebab Allah Taala sebut wa'ahlaka ni. Okey, kamu dan keluarga kamu. Tapi ada jawapan daripada Allah Taala kenapa Allah tak selamatkan si anak Nabi Nuh yang bernama Yam. -i. Okey, baik. Okey, kita patah balik ayat 42 tadi. Sekarang saya nak bagi tahu jelah kenapa Nabi Nuh masih lagi panggil anak dia supaya naik kapal sedangkan dia tahu kapal tu adalah untuk menyelamatkan Nuh dan juga orang-orang yang beriman sah sahaja. <laughs> Okey, pada ayat 43. Okey, Nabi Nuh dah seru anak dia kan supaya naik dan janganlah bersama dengan orang kafir tu. Qala anak yang bernama Yam ni pun menjawab. Dia kata apa? Sa'awi ila jabalin yaqsimuni minal ma. Dia kata apa? Sa'awi aku akan berlindung di balik gunung eh ila jabalin di sebuah satu gunung ni yaqsimuni yang akan melindungi aku daripada air. Aku akan panjatlah gunung mana-mana aku nampak ni aku akan selamat. Masuk air jangan risalah aku nak naik ni. Kita dekat sini ibu-ibu yang -ibu dirahmati Allah. Kita boleh bayangkan macam mana situasi yang getir ni. 2 3 tahun lepas, 2 tahun lepas kan berlaku banjir besar. Di PMP pun kita buat apa misi bantuan kepada mangsa-mangsa banjir. Kalau tanyalah orang yang pernah mengalami banjir besar ni seperti macam di Hulu Langat dahulu yang sampai airnya tenggelam masjid tu tenggelam, semua orang duduk atas bumbung. Kita boleh boleh tanyalah pada mereka macam mana getir. Apatah lagi tengok anak tu kita duduk atas bumbung. Anak kita tengah-tengah banjir tu dan nampak anak tu pergi macam tu kita boleh bayangkanlah perasaan tu dan itu bayangan Allah Taala kepada kita dialog antara Nabi Nuh ni dengan anak dia okey dan bila disebut macam tu anak dia kata tak apa kenapa anak dia kata macam ni bukan anak dia sombong ke apa tapi nak bagi tahu kedudukan mereka tu jauh jadi anak dia kata tak apa saya akan berpautlah pada mana gunung-gunung ni untuk selamatkan daripada air qala nabi nuh alaihi pun jawab kata nabi nuh kata apa la 'asiman al pada hari ini tidak ada satu pun perlindungan min amrillah eh satu pun perlindungan daripada daripada azab Allah perintah Allah yang menurunkan azab ni tak ada orang yang akan selamat illa marhim melainkan orang yang Allah taala kasihan eh wa hala bainahum al-mauj fa dan kata Allah subhanahu wa taala lalu ada datang satu gelombang al-mauj ombak atau gelombang yang memisahkan di antara Nuh dan anaknya dan jadilah anaknya itu tenggelam di dalam banjir ter tersebut. Kita boleh rasalah perasaan seorang ayah sedih kan anaknya mati depan mata. Matinya dalam keadaan banjir tu dan apatah lagi matinya pula dalam keadaan uh, tidak beriman kepada Allah dan juga rasulnya. Okey ini ini antara dialog yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Kenapa diceritakan di sini? Nanti kita akan tengok di penghujung kisah Nabi Nuh ni kita ambil satu pengajaran. Sebab kisah ni dia mengkhususkan kepada apa yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan orang Quraisy. Sebab Allah Taala nak bagi tahu keluarga ni tuan-tuan. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu yang keluarga ni benda ni benda yang paling susahlah untuk kita selesaikan. Kita bercakap dengan orang selain daripada keluarga mudah, sangat mudah. Kita nak dakwah kepada orang yang selain daripada keluarga sangat mudah. Tapi untuk bercakap dengan ahli keluarga kita, nak dakwah pada ahli keluarga kita dia bukan perkara yang mudah. Dia sangat susah. Sebab kita ada satu hubungan personal. Kita ada satu hubungan hati-hati hati, benda tu yang sangat susah dan Allah Taala datangkan contoh ni kepada Nabi Nuh alaihi salam. Okey. nak cerita ni telah ada daripada kisah seorang pendakwah sejati ni. Dia pun tak mampu ubah anaknya dan juga isterinya. Jadi kita kalau berdakwah pun macam tu juga kadang-kadang ada duka cita. Kita buat kerja dakwah ni banyak, kita buat program dakwah ni banyak. Tapi kadang-kadang Allah uji kita dengan daripada kalangan keluarga kita sendiri eh. Seolah-olah kita rasa macam putus asa. Saya buat kerja dakwah di banyak tapi ahli keluarga saya sendiri pun saya tak dakwah contohlah. Eh ahli keluarga saya sendiri pun saya tak beri ambillah kisah Nabi Nuh ni sebagai satu pengajaran dan teladan kepada kepada kita. Dalam masa yang sama juga di sini akan tunjukkan kepada kita kisah Nabi SAW dengan orang Quraysh ni sebab orang Quraysh ni ketika itu sebagai mereka ada yang telah beriman dan sebahagian lagi kekal dengan agama nenek moyang. Jadi Nabi SAW ni nak bagi tahu kepada kita melalui firman Allah ni nanti kamu akan bertemu dalam peperangan badar yang dikenali sebagai perang al-furqan. Dia adalah perang pemisah. Dia bukan lagi yang memisahkan tua adik beradik, tapi yang memisahkan adalah perkara yang hak dan perkara yang batil. Perang badar ini perang yang agak sukar sebab apa? Sebab si anak akan berperang dengan si ayah. Ayah akan berperang dengan anak. Adik beradik akan berbunuhan dengan adik beradik. Tapi dekat situ soalnya bukan lagi pertalian darah tetapi yang pentingnya adalah pertalian i'tiqad kita kepada Allah Subhanahu wa taala okay? Allah hanya selamatkan orang yang berada di jalan Allah taala eh okay? bukan atas dasar pertalian darah dah okay? jadi Allah taala dah tunjuklah situasi ni getir bagi orang yang keluar berdakwah buat kerja agama ni benda inilah yang paling sukar eh okay? benda ni paling sukar kita keluar dakwah buat kerja dakwah Kadang-kadang kita hampir-hampir terlupa tentang ahli keluarga kita sendiri. Eh tak boleh dinafikan. Kadang-kadang kita dah doa pada ahli keluarga kita sendiri, tapi dalam masa yang sama ada juga ahli keluarga kita yang tak nak dengar. Ini semuanya adalah ujian daripada Allah Subhanahu. Eh sangat mencabar. Okey, saya tengok soalan Puan Shima. Saya pernah akan cross seorang ustaz kata sebelum mulakan satu kerja baca bismillah. Hanya ketika memulakan bacaan Quran dibaca bismillah. Uh, Okay. untuk soalan ni saya tak pastilah Pak Syima, saya tak pasti. Okey, untuk buat apa-apa kerja baca bismillah sahaja. Bila uh, nak baca Quran barulah dibaca bismillahirrahmanirrahim. Saya tak pastilah sahih ataupun tidak. Kena kena double check jugalah dengan yang yang lain. Si Mohon lah tak dapat jawab. Okey. Okey, sahih berdakwah kepada keluarga lebih mencabar. Mungkin kerana mereka tahu kelemahan kita dan kisah silam yang tidak islamik semua. So, betul. Eh, ah, ahli keluarga ni paling sukar lah. Eh. Nah, ni, ni contohlah yang Allah Ta'ala datangkan kepada kepada kita melalui surah Nuh AS. Okey, baik. Kemudian. Selesai ayat 43, kita masuk ayat yang ke-44. Okey, kita tengok ayat 44. Okay, pada ayat 44, Allah Ta'ala menyebutkan waqilah dan diperintahkan dan dikatakan ya ardub la'i ma'ak lalu dikatakan siapa yang kata ni? Okay. Ha, siapa yang kata ni? ni dah cerita maksudnya Allah Ta'ala ringkaskan lah cerita bahtera dah berlayar orang dah tenggelam eh. contoh yang ditenggelamkan tu Allah hanya sebutkan tentang anak Nabi Noh bila anak Nabi Noh tenggelam tu bererti kaum-kaum Nabi Nuh yang mengingkari arahan Nabi Nuh ni semuanya juga Allah Taala telah tenggelamkan. Ayat 44 ni adalah berada di penghujung banjir besar iaitu waqilah maka diperintahkan dikatakan siapa yang kata Allah Taala berkatalah Allah Taala berfirman ya ardu balai ma'ak iaitu wahai bumi telanlah air Allah Taala kata Wahai bumi telanlah airmu wa sama'u aqli'i dan wahai langit berhentikanlah airmu. Okey. Baik dekat sini menariklah perbincangan dia iaitu Allah Subhanahuwataala menggunakan perkataan ya ardu ablai ma'at iaitu wahai bumi telanlah airmu. Dia saya tak pasti dari sudut bahasa tapi kalau kita perhatikan kalau untuk manusia selalunya Allah akan sebut perkataan ya ayyuhal ladzina aman ataupun ya ayyuhan nas. Dia tak menyebut dengan perkataan ya annas ataupun ya yalladzina amanu. Dia tak sebut wahai yang beriman. Tak ada dia ada sebut perkataan ayyuha dekat situ. Ayyuha. Boleh jadi eh, boleh jadi. Saya minta maaf. Saya tak dapat check balik eh uh, istilah ni. Boleh jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala memanggil manusia ni adalah panggilan yang yang lembut eh, panggilan yang lembut ya ayyuha itu adalah panggilan yang lembut yang mesra yang sedang memanggil hamba-hambanya agar kembali kepada dia tetapi bila perkataan kat sini ya ardu adalah sebagai satu perintah seruan ini adalah sebagai satu perintah wahai bumi yang eh, tegas Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan Eh, tapi kalau pada uh, <coughs> pada manusia Allah kata, kata ya ayyuhallazina aman, ya ayyuhan nas. Okey. Tapi saya kena double check balik. Okey, nanti saya akan double check balik tentang uh, kenyataan yang saya sebut ni lah. Okey. Baik. Dekat sini yang lagi menarik lagi Allah Taala kata apa? Ya ardu bala'i ma'ak. Wahai bumi, kamu telanlah air kamu. Wa yasama'u aqli'i. Perhatikan, bila Allah Ta'ala sebut bumi, Allah sebut bumi telan air. Tapi bila Allah sebut langit, Allah tak kata langit telan. Uh, uh, Allah tak kata langit itu berhentikan air. Contohnya, وَيَسْ sama أَقْلِئِ maak, Wahai langit, berhentikan air kamu. Tak. Allah kata, wahai langit, akli'i saja. Wahai langit, berhenti saja. Ha, kita terjemahkan berhenti air hujan. Itulah sebab air hujan turunkan daripada langit. Ha, tapi untuk bumi, Allah kata telan air. Tapi bila kata langit, Allah kata berhenti sahaja. Tanpa disebutkan perkataan ma'ak. Tak disebut perkataan air kat situ. Okey, di sini uh, kita dapat faham sebenarnya perkataan ab li'i ma'ak ni, wahai bumi, kamu telanlah air dekat sini sebab nak bagi tahu, tak semua air yang perlu ditelan. Ha, kalau ditelan semuanya habis kiri kontang lah sungainya, lautannya, tasik-tasiknya, tempat tadahan air, semua ni akan ditelan kering kontang. Jangan kata air yang ditelan, boleh jadi semua pokok-pokok hutan-hutan semua tu akan ditelan. Okay. Jadi Allah Ta'ala mengkhususkanlah yang kamu telan adalah air. Okay. Eh, okay. waalaikumsalam. Boleh tak terangkan tadabbur Surah Hud ayat 15 dan ayat 16? Okay. Saya tengok je ayat 15 dan ayat 16. Kita dah bincang itu. Okay Okey. Ayat 15 dan ayat 16 ni Ada perbincangan yang kita nak bincang Bincang ni panjang sikit lah uh, Satunya adalah berkaitan tentang Ini para ulama' uh, banyak menggunakan Ayat 15 dan 16 ni Adalah per, uh, berkaitan tentang Orang yang mengajar agama Dengan mengambil upah okay? Orang yang mengajar agama ni Dengan mengambil upah Hai. Tengok ayat 15 tu dia kata nak, Saya minta maaf ya Uh, boleh ke yang lain? Saya, saya hold kejap je. Eh, kita bagi laluan kejap pada Puan Nuriah ni. Dia kata ayat 15-16 kan? Ayat ni dia kata siapa yang mengkana yuridul hayat dunia. Siapa yang berusaha semata-mata untuk kehidupan dunianya. Wazina taha dan juga perhiasan dunia ni. Nuwafi ilaihim akmalahum. Allah Ta'ala akan sempurnakan usaha-usahanya dekat dunia lah. Semuanya Allah Ta'ala akan berikan. Apa-apa usaha kita dekat dunia Allah berikan. Ini namanya sunnatullah. Orang usaha semua dapat. Apa kita usaha semua kita dapat. Allah tak zalim lah. Apa kita usaha untuk dunia semua kita dapat. Wahum fiha la yubkhasun dan sedikit pun Allah tidak akan kurangkan. Allah tak nafikan lah. Semua kamu usaha untuk dunia semua kamu dapat. Tak rugi langsung. Okey Allah jamin. Tidak ada manusia yang akan dizalimi. Tapi ayat lepas tu Allah kata ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati illa. Okey kita tengok ayat yang ke-16. Cik Syikin tengok ayat 16. Yaitu kata Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang tidak ada baginya iaitu bahagian di hari akhirat melainkan daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Wa habita fiha dan waktu itu gugurlah semua apa yang mereka usahakan wa batilun ma kanu ya'malun dan terbatallah semua yang telah mereka kerjakan. Okey, di sini ada perbincanganlah. Kalau okey, sekarang ni puan Nuriah yang tak fahamnya tentang apa? Tentang yang dibincangkan oleh para ulama tentang mengambil upah mengajar agama ke macam mana? Nak tahu juga. Ha, puan Nuriah. Okey, kalau kita kalau kita bincang yang tempo lalu, uh, uh, yang lalu kita dah bincang dah, orang yang beribadah. Okey, orang yang beribadah ni dengan dia melakukan untuk riak, untuk dipuji, untuk dipuja. Kenapa belajar agama ni? Saya memang nak kejar title PhD ni, doktor ni supaya orang tahu saya ni ulama. Allah Taala takkan zalimi. Kamu dapat apa yang kamu usahakan Tapi hari akhirat, semuanya itu adalah azab. Itu contoh dia. Okey. Maksudnya kita tak boleh ambil banyak hasil dunia. Oh tidak, tidak. Bukan macam tu. Bukan macam tu. Eh, bukan maksud dia macam tu. Okey. Di sini nak tunjukkan kepada kita buatlah apa sahaja yang kita nak. Okey, yang pentingnya buat dengan matlamatnya adalah kerana Allah Taala. Dunia dapat, akhirat pun dapat. Okey, kita buat apa sahaja, dunia kita dapat, akhirat pun kita dapat. Okey. tapi kalau kita kejar satu benda tu hanya untuk dunia sahaja. Kenapa belajar agama ni? Sebab saya nak dilihat sebagai orang alim. Kenapa kita pergi berjihad ni? Sebab nak dipanggil sebagai orang yang keluar berjihad. Paling perkasa. Allah kata, yang kamu nak, kamu dapat. Allah takkan zalimi. Tapi ingat, di hari akhirat, semuanya itu takkan dapat apa-apa. Semuanya akan binasa. Melainkan semuanya diganti dengan azab. Okay? Dia bukan penghalang untuk kita dapatkan apa yang dekat dunia tak ada jadi halangan. Tu tak jadi halangan. Usahalah, buatlah. Tapi niatkan juga yang kita usahakan itu adalah untuk dapat manfaat dunia dan juga dikira sebagai pahala di hari akhir. Eh, kalau beribadah, jangan ada riak. Jangan melanggar perintah Tuhan. kan? Ha, dalam hal-hal yang lain pun macam itu juga. Eh, kalau kita berniaga, jangan ada penipuan. Kalau tidak, dunia apa yang kamu buat, kamu dapat. Memang kamu menipu. Kamu jual benda yang haram. Kamu dapat keuntungan dia. Tapi di hari akhirat semuanya akan berganti dengan dengan azab. Sebab ayat 15 dan 16 ni dia luas. Okey, ayat 15 dan 16 ni dia luas. Dia ada bercik, bicara berkaitan tentang orang Yahudi dan Nasrani. Sebab ikut konteks ayat dia merujuk pada Nasrani dan Yahudi. Untuk konteks yang sekarang yang para ulama menyebutkan tentang orang-orang yang mengajak agama dengan mengambil upah. Dia ada beza antara hadiah dengan upah. Upah ni yang dia tak dibenarkan, sebahagian yang berpegang tak dibenarkan ni adalah seorang pengajar pergi mengajar, dia letakkan satu bayaran tetap. Ha, saya ni, kalau nak mengajar sekian waktu ni, ni bayaran saya tak boleh kurang. Boleh, ayah itu boleh ke tak boleh? Dia berbeza kalau ada orang tu mengajar, terpulang pada penganjur. Penganjur nak bayar, bayarlah. Tak nak bayar, tak apalah. Itu lain. Kalau penganjur tu kata, selalu kita bayar macam ni. Kali ni kita nak bayar macam ni. Dia tak kisah pun. Sebab itu adalah hadiah dia bukan satu ketetapan. Ada ada beza dekat situ. Ini kita dah bincang. Mungkin Puan Nuria boleh tengok pada kami punya video-video yang lepas lah. Ini kita dah bincang. Tapi kalau Puan Nuria rasa salah ke kalau saya nak uh, uh, apa mendapatkan keuntungan-keuntungan hasil dunia ni? Bukan salah. Eh? Tak salah. Dibenarkan. Eh? Cuma dipandu dengan panduan yang betul. Okay? Tak salah. Okay. Baik, kita balik pada ayat yang tadilah. Pada ayat yang ke-40. Okey, Puan Nurian tak ada apa-apa eh. Hmm. Okey, pada ayat yang ke-44. Okey, sementara cik Syekh tengok dulu kita tengok ayat 44 dulu. Bila mana Allah Taala perintahkan wahai bumi telanlah airmu disebut air dekat situ sebab air yang ditelan tu adalah air yang menjadi banjir besar tu. Yang itu sahaja yang ditelan. Manakala air lautan, manakala air sungai, air tahan hujan dan air-air yang menjadi keperluan manusia tu tak perlu ditelan. Tak semua air lah yang ditelan. Termasuklah tak semua kehidupan kehidupan atas muka bumi ni juga ditelan. Jangan telan lah tanaman-tanaman, jangan telan lah manusianya, binatangnya. Tak. Eh? Okey, maksudnya dikhususkan di kepada air yang yang menjadi banjir besar kepada kepada ni. Okey, kemudian wa yasma'u aqli'i dan kata Allah Taala wahai langit dan kamu berhentilah. Maksudnya hujan tu tidak lagi di tidak lagi turun. Eh hujan yang mendatang musibah azab tu tak lagi turun dah. Eh dia berhenti dekat dekat situ. Okey, berhenti dah. Okey, lalu Allah Taala kata apa? Wa ghidhal ma. Wa ghidhal ma. Dan kata Allah Subhanahu Wa Taala bila Allah Taala perintahkan ayat 44 ayat cic chicken okey bila mana Allah Taala perintahkan wahai langit berhenti wahai bumi telanlah airmu itu kata Allah wa ghidal ma dan air itu pun surut perkataan surut ni kita faham tak perkata ghid ghid ni maksudnya air itu pun surut bila Allah perintahkan air pun jadi surut Perkataan surut dekat sini wa ghidhal ni adalah menunjukkan satu benda yang menakjubkan. Okay. kenapa menakjubkan? Sebab pada ayat ni nak tunjukkan kepada kita iaitu bahtera ni Allah Taala selamatkan. Bayangkan kalau Allah kata bumi telan airmu, boleh kan dia telan macam kita buka macam vacuum dia telan sup, boleh kan? Bila dia telan macam tu apa jadi pada bahtera Nabi Nuh alaihi sudah tentulah terhempas boleh jadi jatuh boleh jadi dia pecah sebab benda yang disedut kan dia akan masuk dalam dia punya pusingan air yang ditelan tu maksud saya kita panggil apa pusar air tu kan bila ditelan disedut tapi bila Allah kata wa ma di situ nak tunjukkan perkataan bismillah yang disebut <coughs> oleh Nabi Nuh alaihi awal tadi tu menjadikan air itu surut secara perlahan-lahan jadi bahtera Nabi Nuh ni dia turun mendarat tu dalam keadaan selamat. Kan air ni jadi gelora besar seperti gunung-gunung. Cuba ibu-ibu yang dirahmati Allah bayangkan. Air yang dah setinggi sama paras dengan gunung ni tiba-tiba disedut. Sudah tentulah dia punya pusar air tu pusingan dia kuat kan. Ha, dia boleh jatuh, dia boleh tenggelam dalam keadaan yang sangat kita kata kuatlah ha, yang boleh macam-macam boleh kemungkinan jadi. Tapi bila Allah kata wa ghidhal ma' air itu pun surut. Maksudnya dia surut secara perlahan-lahan sehinggalah batara Nabi Nuh mendarat berlabuh di tempat yang paling selamat. Subhanallah. Ini ayat yang Allah Ta'ala sebutkan. Nak bagi jaminan pada setiap benda yang kalau dilakukan dengan perkataan Bismillah ni semuanya dalam keselamatan daripada Allah Ta'ala. Wa qudiyal amr kata Allah Ta'ala. Dan uh, semua perintah itu telah diselesaikan. Perintah azab pun selesai, perintah minta dikurangkan, uh, diberhentikan air hujan Lalu ditelan air yang ada di atas muka bumi itu pun telah di, diselesaikan Saya baca dalam tafsir Ibnu Katsir Dia kata bahawa pada perkataan wakudiyal amr iaitu perintah Allah yang selesai itu ertinya juga adalah bukan sekadar kata uh, azab yang Allah Ta'ala timpakan itu dah selesai uh, Arahan Allah pada langit dan bumi pun dah selesai tapi juga katanya iaitu uh, maka di bumi itu bersihlah daripada orang-orang kafir kepada Allah Ta'ala. Masa dah tak ada dah. Semuanya itu dah selesai dah. Okay? Dan rumah-rumah mereka pun tidak tersisa lagi. Maksudnya tidak ada lagi bekas-bekas dah. Maksudnya ini adalah permukaan bumi yang baru dah. Eh, kembali kepada bentuk yang baru. Maksudnya kesan-kesan lama itu semua tak ada. Bayangkan banjir, bila berlalunya air itu kita boleh bayangkan kawasan semua hilang macam tsunami yang yang berlaku di Aceh kan. Ada satu kampung ada satu ni tapi bila datangnya tsunami dia turun lalu ditarik semuanya. Apa yang jadi? Semua kawasan tu jadi rata macam padang. Sedangkan dulu ni kawasan perkampungan, ini kawasan bandar tapi semuanya jadi rata. Jadi Allah Taala sebutkan kawasan tu bumi ni dah kembali bersih daripada orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu SWT. Tidak seorang pun yang tersisa sama sekali. Dan ayat ini sebenarnya adalah peringatan lah kepada orang musyrikin Quraysh. Kamu langgar perintah Allah Subhanahu SWT, jangan sampai nanti Allah Taala turunkan ketetapan dia, maka waktu tu kamu akan tengok kawasan ini akan clear daripada orang kafir. Dan kita jadi buktilah pada hari ini. Mekah yang dipimpin oleh pembesar-pembesar yang tidak beriman kepada Allah, bermulanya zaman Nabi Hijrah, berlakunya peperangan Badar dan perang-perang yang berikutnya, akhirnya kota Mekah ditawan semula oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Fathu Mekah dan akhirnya kawasan yang dulu menjadi pendapatan orang yang tak beriman ni sekarang apa jadi? Tak ada pun orang beriman yang duduk dekat kota Mekah maupun kota Madinah. Tak ada pun, tidak ada. Tidak ada. Sedangkan kalau kita bayangkan dengan kuasa yang mereka ada, harta yang mereka ada, pengaruh yang mereka ada, ni tempat dia, negeri dia, kelahiran dia. Tapi hari ni kalau kita pergi tengok tak ada pun yang ada semuanya orang yang beriman kepada Allah Subhanahuwataala. Ini sebenarnya satu refleksi. Okey, cerita yang ada pada kisah Nabi Nuh tu lalu menjadi cerminan kepada kisah Nabi Sallallahu alaihi wasallam dan kita jugalah yang menjadi saksi kan. Kita boleh tengok. Dan kita pun tak boleh bayang macam mana Abu Jahal boleh duduk kat sini macam mana Abu Lahab boleh duduk dekat sini macam mana Umayyah bin Khalaf macam mana uh, Uqbah Utbah bin Abi Rabi'ah ni semua pembesar-pembesar Quraisy yang sangat berpengaruh sangat zalim sangat jahat semuanya tu Allah Taala telah bersihkan daripada permukaan muka bumi Mekah samalah dengan orang Yahudi yang asalnya orang tempatan di Yathrib dan bertukar menjadi Madinah akhirnya Madinah kawasan yang bersih daripada orang-orang yang memusuhi agama Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu antaranya lah contoh yang kita boleh kita boleh faham yang Allah Taala nak sampaikan. Kalau Allah berkehendak siapa yang memusuhi Allah walaupun kamu paling berkuasa, walaupun kamu adalah al-malak, orang yang paling berpengaruh, yang memiliki segalanya, tolak agama Allah, Allah akan tolak kita eh tanpa ada perasaan simpati, kasih sayang dan sebagainya. tidak ada apa-apa pun. -apa. Semuanya adalah kenangan sajalah. Itu yang Allah Ta'ala jamin kepada Nabi dan para sahabat. Nabi dan para sahabat bila faham ayat ini, tenanglah. Kita masih kukuh di atas jalan Allah. Manakala bagi orang yang tak beriman pada Allah, ayat ini menjadi an ancaman. Okey. Baik. Kemudian, <coughs> ayat 45. Okay, pada ayat 45. Di ayat 45 ni, eh minta maaf, minta maaf. Tak selesai ayat 44. Minta maaf. Minta maaf. Ayat 44 bila uh, dibersihkan semua tu wastawat ala Judi. maka mereka pun duduk tetap okey duduk tetap maksudnya berlabuhlah kapal itu di atas Jabal Jud. Jabal Jud ni adalah satu gunung yang tinggi di bahagian Iraq eh di negara Iraq. Ini yang, yang disebutkanlah oleh para ulama uh, sejarah ni dia kata uh, Jabal Jud ni adalah jabal yang ada di Iraq ada ha, juga kata di Turki macam-macam lah ada orang dakwa-dakwi tentang uh, bahtera Nabi Nuh alaihi salam Okay ha. Okay satu yang perkara yang kita kena lihat lah kita bincang sikit kenapa Allah Ta'ala labuhkan berlabuhnya kapal Nabi Nuh ni di atas Jabal Jud di atas Bukit Judin ha, kenapa di atas puncak gunung Kenapa tak berlabuh di atas permukaan muka bumi? Kenapa? Kenapa Allah Ta'ala ni uh, uh, telah menetapkan berlabuhnya kapal Nabi Nuh ni di atas gunung Jud? Uh, kenapa tak di atas muka bumi? Boleh kan? Turun tu ke bumi kan? Tapi kenapa di atas Jabal Jud? Okay. Uh, jawapannya adalah sebabkan doa dimulakan dengan perkataan bismillah tu memang Allah taala peliharalah dengan keselamatan dan keberkatan ni iaitu seperti mana yang tuan-tuan maklum sesuatu tempat yang berlaku banjir besar dan tenggelam berbulan-bulan ni bila banjir dan tenggelam berbulan-bulan ni kita boleh fahamlah kawasan kehancuran tu macam mana kan dulu pun syima mansuib Puan nak sampai ke kampung kami ni kami yang duduk di Kuala Selangor ni ada satu tempat kita pergi tu di Parit Mahang kan. Kawasan yang dah bergenang air ni. Dua, ha, tiga minggu kita boleh bayangkan macam mana. Dan kawasan seperti itu, dia akan ter, ter apa tu kita kata terdedah dengan bakteria dan juga penyakit. Ha, orang senang kena penyakit cirit-birit. Orang senang kena penyakit macam-macam. Penyakit kulit, penyakit itu. Sebab kawasan tu semuanya dah dah bercampur. Kencing tikus ke apa, semuanya terdedah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kaum Nabi Nabi Hud ni, eh, kaum Nabi Nuh AS ni bukan sekadar menyelamatkan daripada banjir tu tapi juga menyelamatkan mereka selepas banjir ha, jadi sebab itulah mereka dia terdampar di atas gunung dalam satu tempoh barulah mereka turun semula ke bawah okay? tapi asalnya mereka di atas sebab di bawah tu kita tak boleh bayangkan lah mungkin macam-macam terjadi Okey, ha, terdedah dengan macam-macam penyakit-penyakit. Jadi benda tu terhindar. Okey. Dan yang keduanya seperti mana kita pernah bincang dalam surah Al-Qamar dahulu, kapal Nabi Nuh ni adalah sebagai satu pengajaran dan teladan kepada manusia. Yang ni saya tak bincang lain detail eh. Kita dah pernah sebut dahulu. Kalau ibu-ibu boleh buat nota iaitu pada surah Al-Qamar ayat yang ke-15. Okey, Allah Ta'ala letakkan kapal tu di atas bukit tu, Allah Ta'ala sebut ia sebagai satu pengajaran kepada manusia. Eh, Maksudnya apa? Manusia selepas zaman Nabi Nuh AS, bila kita bina kapal yang gah-gah, kapal yang besar-besar ke, yang hebat ke, kapal kecil ke, bot ke, kapal salam, dan apa sahaja, jangan lupa kepada cerita Nabi Nuh AS. Okey, Uh, dikatakan Gunung Jud ni adalah uh, Mount Ararat di Turki Gunung Berapi betul. Yang ini saya memang Tengok macam-macam Bentuk kajian Dan macam-macam lah Yang didakwa uh, Dalam sejarah ni Tentang Jabal Jud ni Macam-macam Yang ini saya Saya tak ada Saya bukanlah bidangnya Saya tak pasti Di, di mana Tapi ada dua tiga tempat Yang direkodkan Yang saya, saya ingat saya Yang di Iraq Di Turki tu Yang paling masyhur, Yang paling popular disebut uh, Di Bukit Ararat kan yang kat situ yang paling popular lah Bahkan saya tengok pun ada orang buat dokumentari pun Katanya di situ Penemuan pula Bentuk macam kapan Dan bila mereka buat kajian ar arkeologi Katanya tanah tu memang bercampur dengan kayu Ada jenis kayu dia yang khusus Macam-macam lah Wallahu ta'ala alam okay? Yang itu antara lah yang manusia kaji selepas tu Tapi yang pentingnya Kenapa atas gunung? Sebagai satu teladan Pengajaran eh, yang manusia boleh berfikir bersama. Kalau duduk atas lautan ataupun atas daratan, mungkin ada manusia yang kata, hmm, boleh jadi banjir tu Hanya direka-reka je. Mana sampai tinggi gunung ni, mustahil lah banjir kat bawah. Jadi sebab tu kapal dekat bawah. Tapi bila kapal tu atas gunung, macam mana orang boleh bawa kapal tu atas gunung? Tentulah banjir tu setinggi gunung dan dia terdampar dekat atas gunung. Jadi manusia boleh gunakan akal untuk berfikir. Kalau kapal tak gunung, artinya mu, pernah berlaku banjir ataupun air yang naik setinggi gunung. Sebab itu kapal tu atas tu. Itu yang buatkan manusia berfikir. Tapi kalau atas, atas darat, kita, kita tak rasa apa-apalah. Sama je lah. Air ni tak pernah tinggi kot. Itu mungkin andaian-andaian kita lah. Eh. Alright? Okay. Baik. <coughs> dan kata Allah Ta'ala, waqilah dan dikatakan, bu'dan liqawmi zalimin binasalah orang-orang yang zalim itu eh iaitu dijauhkan daripada rahmah Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik. Kita tengok ayat yang ke-45. Okey, pada ayat ke-45 ni sampailah ayat 47 ni yang ini Allah Taala rakamkan iaitu doa Nabi Nuh alaihi salam. Ini isi hati Nabi Nuh ni iaitu wanada nuh, wanada nuhun iaitu Nabi Nuh pun menyeru berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nuhur Rabbah. Nabi Nuh ni berdoa kepada Allah. Dia kata apa? Faqala Rabbi innabni min ahli. Dia kata wahai Allah, sesungguhnya anak aku itu ibni anak aku itu min ahli. Anakku ni daripada daripada keluarga aku ni. Wa inna wa'dak dan wa inna wa'daka haqq dan sesungguhnya engkau itu berjanji mu adalah benar wa anta ahkamul hakimin tengok eh nabi nuh ni dia bagi tahu hati dia tapi dalam masa sama dia tetap meletakkan keutamaan bersangka baik kepada Allah taala pertama dia kata buah Allah anak aku tu keluarga aku dan engkau ber, kau ni adalah orang adalah tuhan yang berpegang pada janji yang benar maksudnya apa Kenapa anak saya tak selamat? Sedangkan sebelum ni Allah Ta'ala dah sebut dah bahawa naik kapal tu adalah haiwan-haiwan dalam bentuk berpasangan dan juga wa'ahlaka kan? Dan juga ahli keluarga kamu tu. Ingat ayat 40 kita bincang tadi tu. Sepatutnya. Tapi kenapa anak saya Allah tak selamatkan? Tapi tengok eh. Nabi Nuh kata kepada Allah. Wa inna wa sesungguhnya kau wahai Tuhan berpegang dengan janji benar. Maksudnya tetap dalam fikiran Nabi Nuh ni Allah tak akan mengkiri janji. Mesti ada sebab. Dan lagi besar lagi, Nabi Nuh kata apa? Wa anta ahkamul hakimi. Dan engkau, wahai Allah, Tuhan yang paling bijak dan paling adil. Engkaulah yang paling bijaksana dan yang paling adil. Maksudnya, ketetapan yang Allah tetapkan itu bukan tanpa pengetahuan Allah. Tak. Tetapi mestilah dengan kebijaksanaan daripada Allah Ta'ala. Semisal, ada orang yang berkahwin. Dia kata, kenapa saya kahwin ni? Tak ada zuriat. Allah Ta'ala ni macam tak nak ni. Dia mula berfikir. Kenapa saya tak ada zuriat? Orang lain ada zuriat. Kenapa saya macam ni? Orang lain tak macam ni. Tapi Nabi Nuh ni walaupun dia ada rasa macam tu. Sebagai sifat seorang basyar. Seorang manusia ni. Tapi dia tetap mengatakan. Apa yang kau tetapkan wahai Allah. Tetaplah kau ni Tuhan yang maha bijaksana dan maha adil. Dan kau sekali-kali tidak akan memungkiri janji. Cuma dia nak tanya juga. Kenapa anak saya ni sedangkan anak saya ni keluarga saya. Dia tak kata kenapa tak selamatkan anak saya. Dia hanya kata, "Wahai Allah, anak aku ni keluarga aku." Sedangkan kau kata naik kapal ni adalah daripada kalangan, kalangan keluarga Okey. Ayat 46 Allah Taala jawab. Qala Allah Taala pun jawab, "Ya nu, wahai nu, innahu laisa min ahlik." Sesungguhnya anak kamu itu bukan keluargamu. Anak kamu bukan keluargamu. Anak kamu, anak kamu keluarga kamu keluarga kamu ada beza dekat situ apa beza dia okey kita ambil contoh dalam bab faraid kita ambil contoh dalam bab faraid kalau si bapa ataupun si ibu tu meninggal dunia bawa harta yang banyak dan dia tak sempat wasiatkan layak ke anak yang tak beriman tu untuk dapat harta pusaka ibu bapa dia layak ke ha layak ke seorang anak yang tak beriman tu dia dapat mau apa uh, pusaka daripada uh, dia mewarisi harta daripada ibu dan bapanya yang beriman layak ke tak layak dia tak layak layak ke seorang anak yang membunuh ayahnya contohlah dia ni kaya raya anak ni bunuh bapak dia sebab bapak dia kaya kan dia buatlah dia racunkan bapak dia ke apa ke supaya bapak dia mati harta tu akan dapat jadi harta pusaka layak ke dia dapat tak layak dia dapat dia adalah anak tapi sebabkan perbuatan dia itu dia bukan daripada ahli keluarga. Yang itu yang Allah Taala nak sampaikan. Dan itulah sebenarnya yang Allah Taala nak tegaskan kepada Nabi dan para sahabat yang mana nanti mereka akan berperang di dalam perang Badar, kamu akan memerangi keluarga kamu sendiri. Dia hanya sekadar ayah saja, tapi bukan keluarga kamu. Sebab kita ada beza dari sudut keimanan dan kekufuran. Sebab itu perang Badar disebut sebagai iaitu perang al-furqan yaumul furqan hari pembeda antara perkara yang hak dan perkara yang batil ha, sebab itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diingatkan macam tu okey kita mungkin terikat dari sudut pertalian darah ya dia bapa saya ni anak saya tapi bezanya adalah dari sudut keimanan dan kekufuran itu perbezaan yang paling ketara okey Okay, jadi sebab itu nak Allah Ta'ala sebut benda yang pertama Allah Ta'ala kata Wahinu dia bukan ahli keluarga kam. Okey. Innahu amalun ghairu salih. Kata Allah Subhanahu wa taala. Ya itu kata Allah Subhanahu wa taala dan perbuatannya itu adalah bukan perbuatan yang baik. Dia adalah perbuatan yang tidak baik. Saya nak sebutkan satu lagi ibu, -ibu yang dirahmatillallah. Boleh jadilah kalaulah Allah taala selamatkan yang anak Nabi Nuh tu. Pastinya kita boleh kata apa? Yang ini adalah perkara yang tidak adil berat sebelah. Macam mana Allah Taala boleh selamatkan Yam sedangkan Yam ni dia tak beriman. Dia tak beriman pada Allah. Kalau Allah selamatkan Yam orang kata apa? Tengok untuk keluarga Nabi dia dapat special pula. Eh, untuk keluarga Nabi dia dapat special pula. Dia tak beriman tapi dia selamat. Akhirnya orang akan cemuh Nabi. Sebab ada nampak dia ada dapat privilege, dapat satu keistimewaan sebab apa? Sebab dia keluarga Nabi walaupun dia tak beriman. Walaupun ya, tak. Allah Ta'ala tunjukkan Allah ni Tuhan yang maha adil. Okay? Tak beriman, terima setimpal dengan amal yang kamu lakukan. Sebab itu Allah kata, Innahu amalu ghairu salih. Dia buat benda yang tak baik. Jadi itulah balasan dia. Bukan sebab dia keluarga Nabi ke apa, tidak. Ini bukan. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm. Dan sesungguhnya, bawaannya bukanlah satu bawaan amal salih. Okay dan kata Allah Taala fala tasalni dan kamu janganlah minta ma laisaka bihi alim sesuatu yang kamu tidak tahu tentang apa-apa maksudnya janganlah doakan untuk anak tu yang tak beriman tu maksudnya kamu jangan meminta sesuatu yang kamu tak tahu ini a'iduka an takuna minal jahilin sebenarnya aku melarangmu daripada menjadi orang-orang yang jahil okey Allah Taala melarang uh, Nabi nya menjadi orang yang jahil. Maksudnya jangan minta sesuatu yang tak dibenarkan lah. Ha, jangan buat. Ini sebenarnya satu pengajaran lah, pendidikan kepada Nabi Nuh AS dan kepada kita, kita semua. Okay. Ha. Masa, kita, masa dia hidup, dakwalah lah sebaiknya. Berdoa lah kepada Allah sebaiknya. Tapi bila dia mati, tidak ada istilah lagi. Ya Allah, selamatkanlah adik-beradik saya ni. Dia ni tak beriman. Tidak boleh. Tak boleh. Ini adalah keluarga Nabi sendiri. Dia minta kepada Allah Ta'ala ni Nabi Nuh minta kepada Allah untuk selamatkan Anak dia sendiri ni darah dagingnya Allah kata jangan minta Benda yang kamu tak tahu Jangan Okay Jangan Jadi itulah pengajaran kepada kita Masa hayat dia Kita usahalah sehabis baik Untuk dia kembali-balik kepada Kepada Allah Ta'ala Beriman kepada Allah Ta'ala Tapi selepas dia meninggal Habis macam itulah Tak ada apa-apa yang kita boleh bantu dah Selesailah Tinggal hukumannya dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ha, Begitu ayat dia eh Okey kita tengok ayat yang ke 47. Kata Allah Subhanahu Wa Taala qala rabbi inni a'udzubika an as'alaka ma laysa bihi ilm. Ha ni bila Allah Taala jawab macam tu Nabi Nuh ni pun kata apa? Wahai Tuhanku, aku berlindung kepada Engkau daripada meminta sesuatu yang aku tak ada pengetahuan. Jadi dia mohon pengampunan daripada Allah, minta maaf lah sebab tersalah terlanjur meminta sesuatu yang Allah Taala larang. Wa illa dan kata Nabi Nuh alaihi salam dan dan kecuali lah tagfirli wa tarhamni kalau tidak engkau yang mengampunkan dosaku dan memberi rahmat kepada aku aku minal khasirin sudah tentulah aku ni jadi orang-orang yang rugi jadi Nabi Nuh ni mengakui lah kesilapan telanjur meminta sesuatu tu pada pada Allah untuk anak dia jadi dia minta maaf dia kata kalau Allah tak ampuni dia Allah tak rahmati dia Aku ni jadi orang yang paling rugilah. Jadi ya Allah tolonglah ampuni aku dan rahmati aku. Okay? Penting ayat ni, tiga ayat ni disebutkan di sini sebab nak tunjukkan kepada kita teladan-teladan. Iaitu pendakwah ni ataupun sesiapa sahaja dalam kalangan para rasul dan sebagainya, kita sentiasa ada hubungan antara kita dengan adik-beradik kita. Mesti ada. Daripada keluarga, mesti ada. Benda tu yang paling sukar. Benda tu yang paling susah. Eh, jadi ada penetapan-penetapan hukum lah. Okay. Ada benda yang kamu boleh, ada benda yang kamu tak boleh. Bahkan kadang-kadang kita kalah prinsip kita ni pada adik-beradik kita. Ha. kita selalu kalah pada prinsip kita pada adik-beradik kita. Sebab adik-beradik, uh, macam mana nak cakap eh? Tak apalah, okey je lah. macam ha, tu. Kita kadang-kadang macam tu. Okay. Tapi Allah Ta'ala tegas. Sebab prinsip ni sama je. Okay. Prinsip takkan berubah dengan adik beradik ke apa tak berubah dia kekal eh, seperti itu tegas eh Allah Taala dalam hal-hal seperti keimanan tauhid kepada Allah ni Allah tegas tak kira lah anak kamu ke isteri kamu ke sesiapa sahaja Allah Taala tetap tegas eh, dalam bab prinsip okey baik ayat yang ke-48 okey ayat 48 nilah kita akan tengok uh, uh, apa sebelum penutup kisah Nabi Nuh ni Allah Taala sebut ni ayat ni. Tengok Allah kata apa? Qila maka dikatakanlah kepada Nuh. Ya Nuh wahai Nuh, ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimma ma'ak. Kata Allah Taala wahai Nuh, ihbit bisalam. Ihbit kat situ Allah Taala kata wahai Nuh, turunlah ataupun mendaratlah. Okey, Uh, dekat sini Allah tak kata pada Nabi Nuh AS turun dengan perkataan nazala. Uh, nazala ni artinya turun kan. Inna anzalnahu fi qadar. Allah turunkan uh, apa nama? Uh, turunkan uh, quran uh, ke langit bumi ni iaitu pada malam al-Qadar. Allah guna perkataan nazala turun. Tapi dekat sini Allah gunakan perkataan ihbit. Ihbit. Okey, ihbit ni dia dia beza dengan nazala. Nazala ni dia turun atas ke bawah. Tapi kalau ihbit ni iaitu dia mendarat. Eh, ihbit ni dia turun tapi dalam bahasa yang lebih tepat iaitu dia mendarat. Okey, ha, dia dia mendarat. Okey, mendarat. Sebab itu orang Arab kalau dia sebut uh, Menjejakkan kaki ke bulan, dia tak kata turun ke bulan. Dia kata mendarat ke bulan. Eh, mendarat ke bulan. Dia gunakan perkataan ihbit ni. Eh ihbid eh, mendarat ke bulan okey jadi Allah Taala seru kepada Nabi Nuh dan juga kaum dia kata Allah Taala kamu mendaratlah turunlah ke bumi ini bisalamin minna wa barakatin alayka kat situ ada dua benda pertama ada perkataan salam yang kedua ada perkataan barakah yang ini kita bincang daripada awal tadi saya sebut penting setiap apa yang kita lakukan termasuklah kita menaiki kenderaan dan sebagainya mulakan dengan nama Allah taala ni maka akan dijamin dua benda assalam kesejahteraan dan al barakah iaitu keberkatan dua ni akan dijamin bukan sekadar dalam perjalanan tu bahkan dijamin setelah tiba daripada perjalanan tu akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala besar kan rahmat Allah ni sebab itu dia ajar pada kita untuk sebut perkataan salam. Eh, perkataan bismillah. Tadi bila air itu surut pun Allah Taala sebut. Dia bukan ditelan serta-merta, terus deras dia punya sedutan tu. Tapi airnya surut secara perlahan-lahan. Nak pastikan kapal tu mendarat dalam keadaan tenteram, tenang. Dia bukan dalam keadaan tiba-tiba terjatuh. Eh, air disedut, dia boom jatuh. Tak. Eh, sebab apa? Bila setiap Uh, apa perbuatan itu disebut dengan nama Allah taala maka Allah taala jamin salam dan Allah jamin barakah okey barakah okey kita bincang satu-satulah apa maksud salam dekat sini Allah kata dengan salam daripada kami keselamatan daripada kami ni dan keberkatan ke atas kamu okey perkataan salam dekat sini jangan saya share eh saya tak share saya nak tunjuk nota eh saya nak sebut sikit okey <tuh> okey Kal, uh, perkataan salam dekat sini uh, ibu Allah ayah yang dirahmati Allah salam dekat sini ada tiga maksud okay. salam dekat sini ada tiga maksud okay. pertama salam ini adalah menunjukkan keselamatan tu Allah kata uh, apa turunlah ke bumi ini dengan kes, uh, dengan salam daripada kami ini maksudnya dijamin kepada Nabi Nuh dan kaum dia turun dengan keselamatan Allah jamin keselamatan tu milik Nabi Nuh dan kaum dia. Dan keselamatan itu akan sentiasa berada dengan Nabi Nuh dan juga kaum dia. Ada satu jaminan besar. Maksudnya Allah jamin keselamatan kita. Allah jamin keselamatan kita. Kalau manusia ni dia nak jamin keselamatan ni dia mesti ada pengawal peribadi dia. Dia mesti ada escort-escort dia baru kita rasa selamat kan. Tengok saya ada bodyguard ni. Saya seorang je. Ni Sedangkan macam-macam kemungkinan boleh berlaku. Tapi bila ada bodyguard, dia rasa oh, selamat. Tapi Allah kata apa? Salam minna. Keselamatan tu daripada kami. Artinya salam yang pertama, keselamatan tu milik Nabi Nuh dan juga kaum Nabi Nuh yang beriman ni. Dan keselamatan itu akan sentiasa bersama dengan mereka. Dia duduk dalam perlindungan keselamatan. Itu pertama. Yang kedua, salam dekat sini adalah Berdasarkan kepada nama Allah Ta'ala kan. Nama Allah As-Salam. Nama Allah As-Salam iaitu Allah yang maha pemberi keselamatan akan memberikan jaminan dan juga penjagaan. Tak kisahlah apa-apa pun. Semuanya dalam jaminan dan penjagaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay. Tadi As-Salam dijamin keselamatan dia. Eh, uh, yang akan bersama eh, apa keselamatan itu milik mereka dan akan bersama dengan mereka kedua aslam ini bermaksud dia adalah Allah yang Maha Pemberi keselamatan Allah aslam okey Allah akan menjamin penjagaan bayangkan eh inilah Tuhan yang Maha Pemberi keselamatan dialah yang jamin keselamatan oh kita kata siapa lagi macam kita istilahlah saya tak takut apa-apa pun sebab saya ada lesen agung. Lesen agung ni lesen besar. Kan lesen agung ni. Eh. Agung ni paling penguasa sekali. Lesen dia saya pegang. Ah lah. Maksudnya tak ada apa nak bimbang. Dia betul-betul duduk dalam uh, pelindungan perlindungan dan jaminan daripada Allah. Yang ketiga, <coughs> assalam ni artinya yang pasrah dan yang tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dekat sini ibu-ibu, uh, kalau ibu buat nota, dia kena tengok pada surah An-Nisa ayat 65. Okey, ada Allah Taala sebut perkataan assalam surah An-Nisa ayat 65. Yaitu memberi maksud kaum Nabi Nuh ni dia turun dalam keadaan assalam. Maksudnya tidak akan ada yang berkecil hati. Tidak akan ada yang berbalah dan tidak ada yang akan bertelaga. Semuanya dalam keadaan pasrah dan tunduk kepada Allah Subhanahu Mereka akan duduk dalam keadaan bukan sekadar dijamin keselamatan dia, perlindungan dia, tapi dijamin hati-hati mereka ni dalam keadaan tenteram. Subhanallah, ini Allah jamin kepada Nabi Nuh dan juga kaum mereka. Adanya Assalam. Kedua, Allah jamin kepada kaum Nabi Nuh ni iaitu Al-Barakah wa barakatil Alaik. Dijamin keberkatan. Berkat ni ada dua. Okay, kalau kita buat nota, berkat ni dia ada dua berkat iaitu dia ada berkat hakiki dan adanya berkat maknawi. Okey, ni saya semak dalam tafsir Al-Azhar, yang Hamka kata apa? Berkat ni ada dua. Berkat hakiki dan berkat maknawi. Berkat hakiki ni yang secara hakikatnya iaitu Allah jamin aku beri keselamatan dan aku beri keberkatan. Keberkatan ni apa? iaitu kalau yang pertama hakiki berkat yang mana Allah akan turunkan hujan lepas tu tetapi membawa kesuburan bumi. Bayangkan eh bumi ni dah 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 dijadikan seperti asal balik. Dah berlaku banjir besar dan kering. Okey habis semua dah. Jadi turunnya hujan membawa kesuburan kepada bumi. Itu maknanya berkat. Kemudian bila dah hujan, bumi subur, maka tumbuhlah tumbuh-tumbuhan dengan teratur. Itu ha, pun berkat. Dan juga keluarlah semula hasil-hasil bumi. Apa hasil bumi? Iaitu keluarnya adanya emas, adanya perak, adanya logam, ha, kemudian adanya uh, apa lagi? Uh, kelapa, getah, uh, apa nenas, kelapa sawit. Ini ha, Buya Hamka kan orang, orang apa? Orang kita kata apa? Uh, kita duduk di Nusantara kan ha, Jadi digunakan contoh-contoh tu ha, Jadi keluarlah semua tumbuh-tumbuhan macam tu Okay? Maksudnya kita boleh mengurus kehidupan kita seperti sidikala Itu namanya berkat yang hakiki. Manakala berkat yang kedua, dia kata berkat maknawi itu, iaitu mereka itu akan dipandu dengan ilmu dan petunjuk Allah. Ada benda-benda ni dipandu pula dengan ilmu dan petunjuk Allah. Iaitu berupa wahyu daripada para rasul. Datanglah ilmu, petunjuk. Termasuklah Iaitu mereka diberikan ilmu macam mana nak mengatur kebun-kebun. Bila ada pokok-pokok macam mana kita nak uruskan. Nak jadikan sebagai makanan kita dan sebagainya. Macam mana menjadikan sumber ekonomi pula. Macam mana nak dikeluarkan hasil-hasil emas perak tu untuk dijadikan sebagai kekayaan dan sebagainya. Iaitu Allah ajar. Itu namanya berkat. Itu namanya berkat. Okey? Jadi kita boleh fahamlah dekat sini. Besarlah yang Allah Taala sebut pada perkataan assalam dan pada perkataan al barakah. Okey, ha, eh? mereka turun tu dengan membawa istilah keselamatan dan dengan perkataan barakah. Dan berkat tu dia tak sekadar turun kepada bukan sekadar pada Nabi Nuh dan kaum dia, tapi kata Allah wa'ala umamin mimman ma'a. Dan pada umat-umat generasi-generasi selepas tu yang tetap bersama dengan kamu, iaitu merujuk kepada orang-orang mukmin. Ha, jenis generasi generasi selepas tu pun dia akan dapat keselamatan dan mereka juga akan dapat keberkatan. Okey, selesai. Jelas kan ibu-ibu? Jelas. Okey, bahkan Allah Taala sebut ayat berikut tu. Kata Allah wa umamun. Manakala ada umat yang lain maksudnya yang tak beriman kepada Allah sanumatti'uhum. Mereka tu akan hidup senang, senang. Sama juga. Maksudnya dia dapat juga manfaat-manfaat itu. -manfaat dapat menikmati makanan, tumbuh-tumbuhan, air hujan, keamanan negara dunia semua dapat. Summa ya musuhum. Namun kena ingat. Tapi mereka akan disentuh di hari akhirat nanti. Ha, maksudnya akan dikenakan pada mereka di hari akhirat. Minna azabun alim. Iaitu azab yang paling berat, yang paling pedih di hari akhirat. Ha, ada beza. Orang mukmin <coughs> dijamin keselamatan, dijamin keberkatan. Orang kafir yang yang umat-umat yang tak beriman selepas Nabi Noah tu hidup dalam keadaan kata Allah Uh, sanumat ta'uhum mereka hidup senang-lenang dapat juga rasa nikmat dunia ni keamanan semua dapat makan minum semua dapat tetapi di hari akhirat mereka akan diazab ada beza dekat dekat situ Jelaskah? Okay. jelas Okay ha. okey jelas kalau jelas okeylah kita berhenti di sini panjang hari ini ha. sampai ayat 48 insyaallah kita akan jumpa lagi pada kesempatan yang akan datang untuk sambung yang berikutnya insyaallah Harap-harap minggu depan kita dapat jumpa lah secara on-site di PMP. Lama tak jumpa semua dah. Harap-harap ada rezeki insyaAllah jumpa lagi. InsyaAllah. Insya okay. Baik. Terima kasih kepada semua yang menonton, yang bertanya dan sebagainya. Semoga ada manfaat. Kalau ada kelemahan dan kekurangan tu, mohon maaf dan minta maklumlah pada saya untuk saya perbaiki lagi insyaAllah. Allah Ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.